With regards to the extended or enhanced MCO, ya, di Keluang jumlah kes disaring ialah 3,486 orang. Jumlah kes positif di Keluang ada pertambahan 10 kes, iaitu 193 kes. Bandar Baru Ibrahim Majid 155 kes dengan pertambahan 10 kes. Lain-lain lokaliti tiada pertambahan, iaitu kekal 38 kes. Dan pecahan jumlah ikut mukim, Ulu Benut 170 kes, iaitu pertambahan 10 kes. Keluang 18, Macap 4 dan Nyong 1. Ulu Langat, jumlah kes positif Ulu Langat 396 kes, iaitu pertambahan 9 kes baru. Kampung Sungai Lui kekal 92 kes. Kampung Sungai Lui ya 304 kes, ada pertambahan 9 kes di situ. Dan pecahan ikut mukim, Ampang 62 kes, Beranang 11 kes, Ceras 43, iaitu pertambahan 2 kes di Ceras. Ulu Langat 108 kes, Kajang 156 kes, ada pertambahan 2 kes. Semenyih 11 kes, Ulu Semenyih tak ada. Jadi kematian di daerah Ulu Langat adalah seorang, iaitu PUI daripada Indonesia. Menara City One, jumlah kes positif Menara City One adalah 31, iaitu pertambahan 1 kes. Dan ada satu kematian, iaitu melibatkan warga negara Pakistan. Malaya Mansion, jumlah kes positif Malaya Mansion adalah 4 kes, iaitu tiada pertambahan. Selangor Mansion, jumlah kes positif Selangor Mansion adalah pertambahan 32 kes. Berarti dengan jumlah 75 kes di Selangor Mansion sahaja.